Bagi memastikan pembangunan inovasi ini dijalankan secara sistematik dan terancang, kami telah menggunakan model AD sebagai panduan utama dalam proses mereka bentuk dan membangunkan aplikasi Aisar. Model AD merupakan model reka bentuk pengajaran yang sering digunakan dalam pembangunan bahan bantu mengajar dan aplikasi pendidikan kerana ia membantu memastikan proses pembangunan dilakukan secara teratur, bermula daripada mengenal pasti masalah pembelajaran sehinggalah kepada penilaian keberkesanan inovasi. Model ini terdiri daripada 5 fasa utama iaitu analisis, design, development, implementation dan evaluation. Melalui model ini, setiap fasa memainkan peranan penting dalam memastikan aplikasi Aisar yang dibangunkan benar-benar memenuhi keperluan pembelajaran murid serta mampu meningkatkan kefahaman mereka terhadap tata cara solat ketika sakit. Pernah tak kita terfikir, dalam kesibukan kita mengejar urusan dunia, ada satu kewajipan yang tak pernah gugur selagi nyawa dikandung badan. Ya, solat. Solat merupakan tiang agama yang menghubungkan kita dengan pencipta. Tapi, cuba kita bayangkan situasi rakan-rakan kita yang sedang diuji dengan kesakitan. Adakah mereka masih mampu melaksanakannya dengan sempurna seperti kita yang sihat? Realitinya, ramai pesakit hari ini berdepan dilema yang cukup besar. Bila badan terlantar di katil atau hanya mampu duduk di kerusi, nak berdiri dah tak berdaya, nak rukuk terasa perit, apatah lagi nak sujud mencecah lantai. Bagi membuktikan betapa seriusnya isu ini, kami membahagikan pernyataan masalah kepada 2 bukti utama. Pertama, melalui kajian lepas dan kedua, melalui tinjauan awal yang kami jalankan sendiri melalui soal selidik digital. Mari kita lihat bukti pertama. Kajian oleh Aris et al. Pada tahun 2017 di Hospital Langkawi mendapati angka yang sangat mengejutkan. 78.9% pesakit tidak menunaikan solat kerana tidak tahu cara yang betul ketika sakit. Malah 48.2% daripada mereka buntu sebab tak ada sesiapa yang mengajar cara wuduk dan solat di wad. Seterusnya, bukti kedua, tinjauan awal kami. Kami telah mengumpul maklum baras daripada 28 responden solat, hampir separuh iaitu 45.5% menyatakan mereka terlalu lemah secara fizikal. Manakala 22.7% lagi terus terang mengaku mereka tidak yakin dengan kaedah solat yang betul. Dan puncanya ada pada graf terakhir, iaitu lebih 53% responden tidak pernah melihat sebarang demonstrasi solat secara visual, sama ada melalui video atau augmented reality. Inilah jurang yang menyebabkan mereka terus keliru. Bagi mengatasi masalah ini, satu inovasi telah dibangunkan iaitu aplikasi Aisar yang menggabungkan teknologi augmented reality dan artificial intelligence. Melalui teknologi ini, murid bukan sahaja dapat melihat demonstrasi solat secara visual, malah mereka juga boleh mempraktikkan pergerakan solat dan menerima penilaian automatik daripada sistem. Pendekatan ini menjadi pembelajaran solat lebih interaktif, praktikal dan sesuai dengan generasi digital masa kini. Pada fasa reka bentuk, aplikasi Aisar dibangunkan dengan beberapa modul utama bagi menyokong pembelajaran murid. Menu pendaftaran merupakan langkah pertama untuk menggunakan aplikasi ini. Modul buku rujukan menyediakan panduan berkaitan tata cara solat ketika sakit yang diambil daripada buku teks pendidikan Islam tahun 6. Modul ini berfungsi sebagai rujukan asas bagi membantu murid memahami konsep dan kaedah solat ketika sakit sebelum mereka melakukan latihan secara praktikal. Dalam modul tata cara solat biasa, aplikasi ini memaparkan langkah-langkah asas solat secara terperinci satu persatu. Setiap langkah disertakan dengan bacaan dan lafaz niat bagi membantu murid memahami dengan lebih jelas. Selain itu, terdapat juga butang penilaian pada setiap bahagian bagi membolehkan pengguna menilai kefahaman mereka terhadap setiap langkah pergerakan dan memberikan penilaian. Hasilnya, pelajar mendapat skor 85%, menunjukkan pergerakan sujud dilakukan dengan hampir memberikan sempurna. maklumat tambahan berkaitan fakta sains yang terdapat dalam pergerakan solat. Modul ini membantu murid memahami bahawa setiap pergerakan solat bukan sahaja mempunyai nilai ibadah tetapi juga memberi manfaat dari sudut kesihatan dan sains. Modul bersuci menunjukkan kaedah berwuduk menggunakan spray air yang boleh digunakan dalam situasi tertentu seperti ketika sakit atau mempunyai keterbatasan pergerakan. Modul ini membantu murid memahami cara bersuci yang sesuai dalam keadaan tertentu. Latihan AR.
merupakan fungsi utama dalam aplikasi ini. Pengguna boleh memilih 7 jenis solat serta memilih jantina sebelum memulakan latihan. Kamera peranti akan mengesan pergerakan pengguna menggunakan teknologi augmented reality. Sistem AI yang dibangunkan dengan bantuan Teachable Machine akan menilai pergerakan solat pengguna dan memberikan maklum balas bagi membantu memperbaiki kesalahan yang dilakukan. Menu terakhir ialah chatbot atau tanya guru AI. Fungsi ini membolehkan pengguna mengemukakan soalan berkaitan solat ketika sakit. Chatbot ini akan memberikan jawapan serta penjelasan tambahan bagi membantu murid memahami topik yang dipelajari dengan lebih mendalam. Aisar juga mempunyai features text-to-speech yang membantu pengguna membaca arahan pergerakan. Panduan audio. Langkah 2. Rukuk. Isyarat. Arahan. Rukuk dengan tunduk kepala selari tempat sujud, tangan di atas lutut. Sila perhatikan pergerakan watak Ahmad di skrin anda. Pada peringkat pembangunan, aplikasi ini dibina menggunakan teknik prompting dalam Google AI Studio bagi membantu mereka bentuk dan membangunkan fungsi aplikasi dengan lebih sistematik. Seterusnya, aplikasi ini turut mengintegrasikan teknologi augmented reality bagi membolehkan murid mempraktikkan pergerakan solat secara interaktif. Sistem penilaian menggunakan artificial intelligence juga dibangunkan untuk menilai pergerakan solat secara automatik. Selain itu, teknologi Teachable Machine digunakan untuk melatih sistem mengenal pasti pergerakan solat yang dilakukan oleh pengguna. Bagi membantu murid mendapatkan maklumat tambahan, satu chatbot AI turut dibangunkan bagi menjawab soalan berkaitan solat ketika sakit. Bagi menilai kebolehlaksanaan inovasi ini, aplikasi Aisar telah diuji oleh beberapa pensyarah dan pelajar di Institut Pendidikan Guru kampus Sultan Mizan. Pengguna mencuba aplikasi ini untuk mempelajari cara solat ketika sakit melalui panduan augmented reality. Di sini, seorang pelajar sedang mencuba aplikasi Aisar. Pelajar mengikuti panduan pergerakan solat, termasuklah posisi sujud dengan tunduk kepala yang selari lebih daripada rukuk. Sistem pun secara automatik mengimbas pergerakan dan memberikan penilaian. Hasilnya, pelajar mendapat skor 85%, menunjukkan pergerakan sujud dilakukan dengan hampir sempurna. Seterusnya, seorang pensyarah mencuba aplikasi Aisar kerana mengalami masalah lutut. Beliau melakukan rukuk terlebih dahulu dan mendapat skor 80%, menunjukkan bahawa pergerakan dia masih baik tetapi memerlukan sedikit penyesuaian. Apakah pendapat anda tentang aplikasi digital yang boleh mengimbas pergerakan solat ketika sakit? Kalau tanya saya, aplikasi ini sebenarnya sangat membantu untuk membantu golongan di luar sana yang mungkin masih lagi ada yang tak faham tentang solat ketika sakit. Sebab bila kita buat je pergerakan tu, nanti dia akan bagi macam komentar lah, bagi cadangan apa yang nak kena betulkan. Jadi saya rasa tu sangat berguna lah untuk digunakan daripada pelbagai peringkat usia, sama ada kanak-kanak, dewasa ataupun orang tua sekaligus. Ya, berdasarkan maklum balas dan skor yang diberi itu, dan saya dah ada cuba beberapa posisi tadi, kita tahulah kita boleh tambah baik kedudukan kita tu macam mana berdasarkan respon daripada sistem tu. Satu kita kata apa, satu pendekatan yang amat baik dan berjaya lah sebab dapat respon macam tu. Berdasarkan AR inovasi yang kami semua buat tu, pada pendapat saya sangat berkesan lah aplikasi tu. Sangat berkesan dan sangat berguna untuk mereka yang nak solat dalam keadaan sakit juga. Berdasarkan maklum balas dan skor yang diberi itu, dan saya dah ada cuba beberapa posisi tadi, kita tahulah kita boleh tambah baik kedudukan kita tu macam mana berdasarkan respon daripada sistem tu. Satu kita kata apa, satu pendekatan yang amat baik dan berjaya lah. Soalan yang seterusnya, pada pandangan anda, adakah aplikasi digital yang memberikan maklum balas dan skor ketepatan dapat membantu meningkatkan pemahaman dan keyakinan? Ya, betul.
Dengan adanya skor tu dapat meningkatkan lagi keyakinan saya supaya saya boleh tambah baik lagi. Kalau katakan saya buat pergerakan iktidal tu 30%. Jadi dekat situ saya tahu dekat mana salah saya dan saya boleh berusaha untuk tingkatkan lagi untuk capai skor yang lebih tinggi lah. Sebab dengan skor yang lebih tinggi tu saya betul-betul yakin yang pergerakan solat saya tu memang betul sebenarnya. Yang terakhir, ada tak terdapat penambahbaikan yang anda boleh cadangkan? Okey, untuk penambahbaikan, kalau kita cakap dari sudut layout ni semua dah okey, dah cantik. Cuma dari segi kita boleh tambah baik dari segi kualiti kamera lah. Mungkin salah satu faktor yang menyebabkan benda ni tak dapat detect mungkin sebab kualiti kamera dekat laptop ni sendiri. Jadi mungkin akan datang awak boleh beli satu kamera yang khas lah, yang kamera tu dia boleh letak atas ni sebenarnya, yang mana dia punya grafik itu lebih jelas, lebih cantik dan insyaAllah mungkin boleh lagi esok kita akan dapat data yang lebih baik insyaAllah. Cadangan penambahbaikan saya, yang saya nak cadangkan, kalau boleh bila sistem tu dia dah capture kita punya posisi tu, biar dia keluar respon lah. Jadi kita tak tertunggu lama. Sekurang-kurangnya kita tahu. Macam kalau kita nak ambil gambar lah kan, kalau kita tak bagi tahu 1, 2, 3, kita tak tahu orang tu dah snap, tak lagi gambar kan. Jadi bila kita kata ready, okay, ada respon macam tu, jadi kita tahu sistem tu dia dah bersedia untuk bagi respon ke macam mana. Kalau tak kita duduk macam tu, kita tak tahu, kita kena tengok skrin, tengok. Bacaan Al-Fatihah, letakkan tangan di dada dan baca surah Al-Fatihah dengan tertib. Okey, mulakan. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Aisyah untuk semua.